Gelut adek, gelut adek ah. Ajak adek tu, ajak adek foto lu. Kali ajak adek mah. Nom sana ajak adek lu sana. Pi. Oh, halo. Halo. Halo, kata naknya. Ui, kacau, halo. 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 Gitu ini bercanda loh. Bangun, bangun, bangun. Bantu adek, bantu adek ya. Ini tuh askar, ini tuh askar bercanda. Ini. Ya adek ini. Duduk, duduk. Mana itu, tuh, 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 deh. Oh, gitu ini tuh bercanda loh. Nah, itu aja loh. Donat beli tu kisi ya. Nih. Kedek beli tu ni gitu ni. Oh, kau ngisi dekat ah. Eh. Bayang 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 ya. Eh. Cek wayah HP nak tracker tu. Eh. Eh, ni jangan. Ai mai. Eh. Rubah Lipi. Pojok tu jerapah. Rubah. Alih-alih tu. Ikan. Oh, bukan noh sampai tu dia. Ya. Woi. Kata orang. Woi. Woi. Oh, barang apa? Ingat, nah. Ya kita asum celap kau, kita celap. Enggak gitu, pernah. Celap kamu celap, nyongkok. Nah, beli tu aja, beli tu. Ngom gitu. Hai. Ni ada. Gajah. Meong, ambun. Ih, nah, tu garang jak duo ne. Terus garang lagi ne. Tuh. Oh, dekat tam tadi sing sirah. Ya, asal YouTube ini nah. Woi, ogara, oi. Nah, kena sirah adiknya. Woi. Nen, kemana kangen nah. Jan. Kaki jua suat pelayan ya adik, dadah lah ya adik, dadah. Woi, ogara, woi. Dah. Main celap ni, celap. Celap nak main celap? Celap kau mau lah kangen. Celap. Celap main. Main ngaha. Ambil. Ini nak beli sini. Dia tegur beli tu, wey.
Wah, muih muih si tong ni muih. Selap mai. Oh, lap kumoh jap ni tu loh. Muih. Dadah, dadah. Main nak terus kah di ni main di kawah na? Selup tu mau selup? Selup. Saya menek nak, menek. Menek. Oh, menek. Okey. Iya. Oh, jadi ini belak kemo lah angin. Oh. Jono nyegut dia ne. Apa? Sandal, ne. Ne. Wah, kan cuma sandal beli ya. Ih, bisa sulap. Oh, kita mau mencanda aja dua. Iya. Oh. Aduh deh. Oh, gini pelarian anak cowok-cowok ya. Oh, gini nak pelarian anak cowok-cowok nih, ha? Iya.